yang ini first time ni. Orang dapat tengok muka dia live. Cantik! Nur Latifah cantik Hanania. Nur Latifah cantik ini Hanania. Ini bakal berlakon dalam filem Narnia baru. Tak. Yang baru kita dapat offer Walking Dead. Ya, anda cantik. Banyak nikah. Tak. Bella banyak dapat di raya tak? Bella banyak macam... Tak dapat. Jangan risau. Uncle banyak payment. Berarti yang gumuk pasal parut. Kacau-kacau kat sini. Ini guest kita yang paling muda setakat ni. Lara Alana. Dia suka orang cantik ni. Dia suka orang beriman. Sangat benda ni bila orang cakap. Nampak. Kita bersama dengan keluarga bahagia Cik Ta dan Zee. Bersama dengan Bibi Aisyah. Ya Allah, ya Rabbi. Live. Unplugged. Limited edition apa tadi? Boleh namakan. Ni Aisyah ni pandai cakap letup. Ya ke? Letup. Aisyah pandai cakap letup. Pandai? Letup. Letup. One, two, go. Cakaplah. Oh, dah dah. Oi. Cakap Jepun. Cakap Jepun budak.